Sumil kedua, salmon, sayur. So lepas ni minit ketiga, lagi 10 hari. Lepas minit ketiga, workout. Lepas tu makan lagi, balik, cardio lagi. Okay, so baru settle workout. So ni last day of protein powder. So lepas ni tak ada protein lah. So selalunya manis daripada diet tu kan, daripada protein lah. Protein ni je yang manis. Sebab benda lain tak manis, sebab kita tak ada gula dengan minyak eh. So inilah last. Air tak payah tak banyak, sebab bila tak banyak manis akan kurang. So kita letak sikit air and... Saya... What's up guys? Apa kau black pepper and bawang putih lah. Selalu saya akan letak garam, tapi kita nak stop garam awal. So just like that, then kita masuk air fryer dan siap. Boleh lah buat rasa-rasa sikit daripada tak ada kan. Gram. Done. Very delicious. So tadi saya dah rebus brokoli ni. Saya rebus lama sikit lah, biar dia menggelegak kan. Sebab ada setengah orang dia suka makan keras, tapi macam saya suka makan lembut-lembut. So biar dia menggelegak lama sikit. Dan ayam. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada orang masak kan, so masak sendiri. So kena puji sendiri lah. Sedap. Dulu masa saya first belajar makan brokoli, saya rasa yang ni sedap, yang dia ada macam rumput-rumput ni kan. Kalau macam, kan brokoli bentuk dia macam pokok. So saya macam, oh ni yang sedap. Rupanya lepas dah diet, dah belajar, ini lagi sedap. Yang tahu je tahulah. So
So kita akan try ayam pula. Bismillah. Okay. Masak sendiri kan jarang atau okay? And macam ada setengah orang juga, dia tak boleh makan keding tau. Dia kena ada macam kuah sikit, ayam masak. Banyak dia masak diet boleh. Diet ni asalkan tak ada gula minyak lah untuk bodybuilding ni kan. So kena kreatif lah. Tapi macam saya, kering boleh. Kalau macam pergi mamak ke apa kan, makan just nasi ayam goreng, dah tu je tak ada kuah pun boleh, tak ada masalah. Alhamdulillah. So settle meal keempat kot. So lepas ni relax jap, isyak jap. Lepas tu pergi gym balik, kita sambung cardio sejam cardio. Dan balik tu maybe brokoli lagi and telur ataupun ayam macam ni lah. So makin dekat lah competition tu, makin penat lah. Makin penat. Let's go.